Bungkusan-bungkusan makanan ini akan dihantar kepada mereka yang memerlukan. Tahukah anda, tanpa bantuan sukarelawan, lebihan makanan ini akan berakhir di tapak pelepasan sampah. Dilaporkan hampir 90,000 tan sisa makanan berakhir di tapak pelepasan semasa Ramadan. Untuk gambaran mudah, jumlah itu bersamaan hampir 90 juta kilogram durian. Sisa makanan adalah masalah berulang dengan rakyat Malaysia dilaporkan menghasilkan lebih 17,300 tan sehari dan jumlah ini cenderung meningkat semasa Ramadan. Namun dengan bantuan sukarelawan, lebihan makanan kini diedarkan kepada komuniti yang mudah terkesan serta penghuni rumah kos rendah dan rumah pelindungan. KiniTV melawat beberapa lokasi bermula dari Bazar di Kampung Baru, Kuala Lumpur untuk mengetahui apa yang berlaku kepada makanan yang tidak terjual, bagaimana ia disediakan untuk sumbangan dan apa yang boleh dilakukan oleh orang ramai untuk mengurangkan pembaziran makanan. Baru-baru ini, SW Corp Malaysia melaporkan jumlah sisa makanan sepanjang Ramadan tahun ini menurun sebanyak 11.74% berbanding tahun lalu. Ini menunjukkan semakin ramai masyarakat mula menghargai makanan dan berbelanja secara berhemah. KiniTV kini berada di Bazar Ramadan Kampung Baru, Kuala Lumpur untuk melihat sendiri apa yang berlaku kepada makanan yang tidak habis dijual. Jom saksikan. Sisa makanan cenderung meningkat semasa Ramadan kerana bekalan makanan bertambah. Seorang anggota kecara Soup Kitchen berkata, ini kerana peniaga di Bazar Ramadan menyediakan lebih banyak jenis makanan untuk menarik pelanggan dengan harapan dapat meningkatkan pendapatan mereka. They're not operating most part of the day, you see. So this is where they want to make the best out of anything they can muster on, I feel. Yeah, that's why you have more variety, hence generating more supply than usual, hence potentially creating food surplus, which results in wastage if it's not properly managed. Selain itu, lebihan makanan berlaku setiap hari, bukan sahaja semasa Ramadan. Pelbagai faktor seperti cuaca buruk dan kurang pelanggan menyebabkan peniaga terpaksa membuang makanan dan menanggung kerugian. So when it rains, maybe people don't want to come out to buy food and instead they prepare their own one. That's where you have this sudden shock of surplus food, and that's when they cannot manage that incident in such a short time because food already been prepared and some already even packed because they are anticipating a good crowd, right? But unfortunately, nobody came. Kebiasaannya, makanan yang tidak terjual akan dibuang ke tapak pelepasan sampah dan boleh memberi kesan kepada alam sekitar. Namun di bazar ini, sukarelawan kecara Soup Kitchen mengumpulkan lebihan makanan daripada peniaga untuk diagihkan kepada golongan memerlukan. Usaha ini bagi menyelamatkan lebihan makanan dari 14 bazar Ramadan di sekitar Kuala Lumpur. Sukarelawan membuat kutipan di bazar, bergerak dari gerai ke gerai, menggunakan troli untuk mengumpul lebihan makanan bagi tujuan sumbangan. Mereka kemudiannya menimbang makanan dan merekod data menggunakan aplikasi Remeal. Ini memberikan maklumat masa tentang lebihan makanan yang dikumpul dan membolehkan organisasi memantau rantaian bekalan dari pengeluar kepada pengguna. So in a way, we are trying to see what happens to the supply chain or how food works from upstream to downstream. So what we're doing here is more at the downstream level already. So part of Remeal's more philosophy, and together with our partners with Kachara Soup Kitchen, we're trying to see how we can look at the food problem or the surpluses from upstream to downstream. So we need everybody to come together to make this surplus awareness much better. Malam itu sebanyak 125.5 kilogram lebihan makanan dikumpul di Bazar Kampung Baru menjimatkan hampir RM1,300. Minuman mencatatkan jumlah paling banyak diikuti oleh makanan bergoreng, kuih muih, lauk pauk dan nasi berlauk.
Lebihan makanan ini akan dihantar ke salah satu blok rumah kos rendah di mana pihak pengurusan PPR akan memaklumkan kepada penduduk melalui WhatsApp supaya mereka boleh mengambil makanan sebagai juadah ringan sebelum menunaikan solat tarawih. Usaha ini bukan hanya di Bazar Ramadan. Sukarelawan kecara Soup Kitchen juga mengunjungi hotel untuk mengumpulkan lebihan makanan daripada bufet Ramadan melalui inisiatif Zero Food Wastage. Sepanjang Ramadan, lebihan makanan dari 32 hotel di Kuala Lumpur akan disalurkan kepada rumah perlindungan dan mereka yang memerlukan. Food yang balance yang kita nak buat refill, kalau tak habis baru kita bagilah. Contohnya macam selalunya kita akan bagi item-item yang kering, dry. Okey. Macam goreng-gorengan, cucur, sate, like that lah, tempura, roti john yang tak membahayakan pengguna lah. We do not want them to give us 50 kilos, 60 kilos. That's not our idea. But so that with this initiative that we have taken, the hotels will know how to plan better so that the surplus reduces on more smaller quantity. Setakat laporan ini dibuat, lebih 2.4 tan lebihan makanan yang boleh dimakan telah berjaya dikumpul melalui inisiatif ini dan jumlahnya dijangka melebihi rekod tahun lalu iaitu 2.8 tan. Inisiatif ini tidak akan berjaya tanpa sukarelawan yang membuatkan pengalaman itu sebagai membuka mata dan menanam nilai bekerjasama membantu golongan yang memerlukan. We should be helpful and be grateful for all the foods that we have and everything that we have in our life right now. Because some underprivileged families may not have what we have right now. Especially in Malaysia, where we can unite as one from these kind of initiatives to help together, help each other to give what you have to those in need. It's not like that saying, a pebble in the water. So if whatever we do tonight has a ripple effect somewhere, that's all we can ask for, really. Suraya Abdul Razak, pemilik rumah kita, berkata bahawa inisiatif NGO menyumbang lebihan makanan membantu rumah perlindungan menjimatkan antara RM5,000 hingga RM6,000 semasa Ramadan setiap tahun. Kita boleh makan untuk bersahur dan ada lebihan kita boleh juga makan untuk kanak-kanak sarapan pagi ke sekolah, and untuk ibu-ibu yang mengandung, mereka yang tidak mampu untuk berpuasa, mereka boleh panaskan dan masak. Jadi kita jimat barang dapur, jimat bahan mentah, boleh jimat duit, boleh beli baju raya. Selain daripada penghuni di sini, kita juga distribute untuk penduduk asnaf di sekitar sini. Sini saya ada kawasan perumahan flat yang ada orang susah lah, asnaf, kita pas ke sana juga jika ada lebihan. Memang mereka tunggu, selalu tanya saya, ada makanan ke, ada ke, sebab ya macam kita golongan bagi ferti memang tak mampu untuk makan makanan yang mahal-mahal macam ni. Especially in the spirit of Ramadan, they feel like rather than this goes to the bin or goes to the waste treatment management side or whatever, might as well give it to the people who are still in need during this Ramadan. So we applaud. We literally see them like take the plastics and really put all that surpluses into that plastic. It really warms the heart up looking at that kind of. There's a lot of good Samaritans out there. So bagaimanapun inisiatif ini juga menghadapi cabaran, termasuk merekrut sukarelawan yang mencukupi dan menguruskan logistik apabila lebihan makanan tersedia dalam masa yang singkat. We don't like per se it's a problem when people call in suddenly telling us there's this surplus food available for collection that from an event, for example. So that's something that we didn't plan for, which is also part of the reason why there's so much food being wasted in the end, because we couldn't get people to go and collect. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup dilaporkan akan melancarkan pelan tindakan food bank kebangsaan awal tahun ini. Menterinya Armiza Muhammad Ali berkata, pelan ini penting sebagai pendekatan bersepadu kerajaan untuk memastikan keberkesanan, piawaian seragam, pengawas seliaan yang betul
dan insentif yang lebih kukuh. Rakan strategik pelan tindakan ini dijangka akan mengadakan pertemuan selepas Ramadan untuk menyemak dapatan utama daripada kempen lebihan makanan yang diselamatkan dan membincangkan cara untuk mengurangkan pembaziran makanan dengan lebih berkesan. Mengurangkan pembaziran makanan memerlukan tenaga manusia dan logistik yang efektif untuk menyokong NGO dalam menyelamatkan lebihan makanan. Bagi pengguna pula, mengamalkan tabiat berbelanja dan pemakanan yang lebih bijak di bazar dan bufet boleh memberi impak yang besar. Kini banyak peniaga dan hotel lebih sedar mengenai lebihan makanan dan telah mengambil langkah bijak dalam penyediaan makanan sambil bekerjasama dengan NGO untuk mengedarkan lebihan kepada komuniti kurang berkemampuan. Namun usaha lebih besar masih diperlukan. Pelan tindakan food bank kebangsaan bertujuan memudahkan operasi, menyelamatkan lebihan makanan, meningkatkan keberkesanan dan memperluaskan sokongan kepada lebih banyak komuniti bukan hanya semasa Ramadan tetapi sepanjang tahun. Selain itu, pemberian insentif cukai kepada pemain utama atau penderma sepanjang rantaian bekalan seperti pembekal makanan boleh memainkan peranan penting dalam mengurangkan pembaziran makanan. Ini adalah laporan daripada John Eng untuk KiniTV.